man, tak tahu teriak nama. Aduh. First time man, first time. Aduh, hey. Try start man. Tak pasang kunci sampai hujung. Dah? Tak pasang kunci sampai hujung. Ya. Ingat dah sekali pusing dah start kan? Tak belum. Tak, mana dia pusing, dia sangkut aku ingat. Dia dah ni, elok boleh pusing sampai habis. Minyak boleh isi sikit. Satu, dua. Put it in reverse, Terry!